Okay, Assalamualaikum. Kali ni tak ada video nak kayak, tapi aku nak share satu video DIY lah, nak tampung bocok. Aku try dua benda bocok tu. First aku try bubur ayam dalam kayak. Aku check memang tak ada bocok. Lepas tu aku check lagi satu, baru teringat yang masa pi Pulau Jerejak ada leaking bahagian depan tu. So hampa tengok video ni. Kau boleh buat sendiri ke, senang lah. Beli silikon glue lah, tiba buat sendiri. Okay. Okay geng, lupa nak abang, kayak yang aku modify ni model MAG, model yang M2. So kalau hampa pakai kayak model lain pun check bila leaking untuk safety. Dalam video ni ada dua DIY aku buat. Satu pasal leaking, satu lagi pasal pintu yang belakang seat tu untuk M2 punya model. Aku bubur tali. Abang tengoklah. Okay.